Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Fazlihana binti Musi. InsyaAllah saya akan menyambung pengajian PhD dalam bidang Islamic Finance and Banking di UUM. Saya bekerja dan belajar secara full time. Saya adalah pegawai bank di salah sebuah bank di Kuala Lumpur. Saya duduk menetap di Kuala Lumpur dan saya sudah berkahwin dengan 3 orang anak. Saya join Dr. Rocket sejak Oktober 2020 setelah saya join seminar nak ubah tesis edisi Merdeka pada tahun 2020 sebagai Platinum Premier sewaktu saya sedang menyelesaikan pengajian master saya. So, 3 cabaran yang saya hadapi sewaktu saya belajar dahulu ialah yang pertama, saya ada time management yang sangat huru-hara. Saya tak tahu macam nak urus masa. Saya sentiasa rasa tak cukup masa dan tak boleh nak study lah sebab saya bekerja. Yang kedua, saya tak tahu macam nak tulis tesis. Although saya pernah menulis tesis sewaktu saya diploma dengan degree dahulu, tapi bila saya buat master, saya tak tahu macam nak tulis tesis. Saya confident saya boleh tulis tesis, tapi bila saya buka laptop, saya tak tahu bagaimana nak start menulis. Dan yang ketiga, saya lonely, saya tak ada support system, saya tak ada geng yang sama-sama mempunyai objektif yang sama untuk selesaikan tesis dan untuk support saya ketika saya memerlukan. Itu cabaran saya lah sewaktu saya dalam pengajian. Okay, and then sejak saya join Dr. Rocket, ada 3 perkara best yang saya dapat, iaitu yang pertama, saya dapat ilmu untuk betulkan mindset daripada negatif menjadi positif. Kalau dulu saya adalah seorang yang sangat suka procrastinate dan saya rasa macam impossible untuk detach dengan sifat procrastinate. Sekarang saya amalkan ilmu fast action, fast result yang sangat bermanfaat untuk saya. Dan yang kedua, saya belajar ilmu-ilmu strategi yang Dr. Rafiq ajar macam mana nak evolusikan tesis saya. Dan yang ketiga, of course, PIL PCM, iaitu proses. Saya dah ada proses untuk handle thesis saya. In a circle, saya ada ramai rakan-rakan platinum daripada pelbagai bidang yang mempunyai objektif yang sama untuk selesaikan master PhD dengan sangat bahagia, dan mereka semua ada satu sifat yang sangat best, iaitu suka membantu luar biasa. All you need to do is ask and then diorang akan bantu you luar biasa. Dan yang ketiga, M ialah mentor, di mana Dr. Khairul Nizam Zainal Nazri mentor saya, guide saya not only in my thesis but also in life. So saya rasa life saya sangat-sangat terpandu. Ini saya punya result. Saya dah ada draft yang ke-12. Saya belum daftar PhD lagi. Dan saya bersyukur sangat saya berada dalam proses. Buat je. Jangan percaya. Terima kasih.